sana bahas, sana bahas, suruh papa di sana bahas, kayak dia ini. Suruh sana bahas, suruh bahas, suruh bahas, suruh bahas, suruh apa? Mau apa lagi? Apa? Sama lip. Tuh kali ini yang menang bomen, angkat sila. Kau yang bawa kaki dan sepeda deh. Sini gila. Nah, ini gefer. Sengah payzu kaji zadeng. Hendak dia zadeng. Nih suruh lu beda gak deh. Seng sana ikan. Udah deh. Sampai. Songkri jang banu jang sama gefer. Sini wii. Nih siap sekali. Tangan nih. Saya mau cakap ni. Cak, tunggu tunggu. Kap kap saruk kap. Mana dah benda? Nih. Ayah. Mana dah benda? Anak frasi kau tahu mudah baik. Cici. Saya ulung bang kan? Anginan. Angin. Anginan. Kap benda ni macam. Anjayan. Anjayan, tiba. Iya, sorry dengan anjayan. Ayo, lagi, macam macam, macam. Zade, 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 zade. Macam, lapai dia, salur lapai dia, lapai dia. Ayah, pido zade. Macam macam. Hot. Tapi sangat sihat saya ini zade tu. Hot, hot, anu gue. Kita berzade mana? Anu gue hot. Pak, itu nanti kakak ulang. Cik, sayang. Yang sayang.